Okay, sekarang saya di dalam galeri muzik untuk menyaksikan alat-alat muzik tradisional Malaysia macam muka saya. Kita yang merasmikan pameran alat-alat. Hari ini, Kementerian Pelancongan merasmikan pameran alat-alat muzik tradisional Malaysia. Terdapat 150 jenis alat muzik tradisional, antaranya gong, serenai, nafiri, gendang ibu, gendang anak, tetuan dan pepuling. Juga terdapat koleksi unik yang dipamerkan dari zaman prasejarah. Apa yang kita dapat lihat alat-alat muzik yang ada pada hari ini? Alat muzik yang ditumbuk sejak daripada nenek moyang kita. Dicampur dengan yang baru sampai sekarang. So, kita akan menekankan lagi pemeliharaan kepada alat-alat muzik supaya tidak hilang ditelan. Di dalam pameran ini juga terdapat alat muzik tradisional bukan sahaja daripada masyarakat Melayu tetapi juga daripada masyarakat India, China, Sabah, Sarawak dan juga masyarakat orang asli. Yang menariknya di sini adalah setiap alat muzik mempunyai alunan yang berbeza dan unik. Malahan ada juga yang daripada zaman prasejarah seperti pepuling. Kementerian Pelancongan berharap usaha ini diteruskan supaya ia dipelihara dan dihayati oleh generasi muda. Sekian sahaja daripada saya, Syazwana Amir untuk Kini TV.